Cita-cita Papa hari ni ialah tak mau mandi satu hari. Satgi malam baru nak mandi. Malam? Yalah. Lama you tak garuk air. Cepat! Nak tengok tu, bila orang suruh garuk je kat Lena. Sampai Papa Lena, kalau hampa tak dengar aku mengeroh tu, makna kata, jangan berhenti. Ali! Ali! Oh! Nampak mulut kau tahu. Kau ingat macam nak duduk di situ round. Jauh lah kepala ni. Okay, this one supposed to go to? Boleh buka. Then you can make coffee. Kat sini. Lepas tu you boleh goreng telur. Nah. Cute kan? Macam toys. Lepas tu you boleh bakar roti. Macam toys. Pancur kopi, goreng telur. Macam toys. Bukan toys. Bangkit pagi-pagi. Tak pagi tu lah. 12 tengah hari dah. Penuh atas meja orang bagi. Macam-macam. Tak payah buat apa dah lah. Makan. Makan. Kata apa tadi? Tengok Ma. Inilah. Orang kata rezeki Ma. Oi. Yang baru lah, apa lagi? Pinggan bau, makan penuh meja. Makan tak payah nak buat. Rumah orang hantar bagi. Hampa-hampa ni yang mana aku tak dan nak review, nak apa. Hampa tahu nak, aku setiasa doakan supaya perniagaan hampa semua tu dia nak aim garpu pun tak tahu tak mana. Maju jaya. Awak, bekas apa ni? Maju jaya sentiasa. Nah. Terima kasih bagi kat aku makanan semua. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik tau ni. Ni kalau hampa beli, ni buat tempat letak sambil belajar ni. Upload dalam IG. Lepas tu bisnes sampah meletup-letup lambung-lambung macam orang lain yang aku pernah buat. Jadi aku ni pula, bahagian aku ni pula, payahlah bila tengok macam tu. Ish, aku ni nak kena pick up macam mana konten dia supaya konten tu taklah orang kata tu skema saja. Jadi bagi orang yang tak mau nak beli produk tu, dia pun terpaksa tengok cerita yang tak mahu lah, tak best. Macam hampa buka TV, tukar channel tak best, tukar channel tak best. Jadi aku ni ada channel satu saja. Jadi nak kena pick up konten tu, nak kena jadi kita ni serba salah. Faham tak? Kerana kita tengok benda-benda ni semua kan. Orang bagi, kita tahu dia pun tulis itu, terima kasih Datuk, kami nak bagi Datuk rasa produk kami. Tapi dalam hati aku, aku tahulah hampa tu bagi tu sebab dia nak suruh aku berkait rapat dengan sesuatu yang kreatif supaya benda tu efektif. Tak mahu lah tu, ni main pada mana, ni pada mana-mana. Jadi orang tak teruja nak beli sampai aku terpaksa buat marketing untuk hampa. Jadi aku sekarang susah hati dah. Ba, makan lekas. Cakap popek. Kita tak Ali. Sebab kita ni tak payah duit, tak payah nak orang kata tu beli makan. Jadi duit lebih tu kita beli pinggan mangkuk lah. Faham ke tak?